Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS 5 Julai 2019, anda bersama saya Vivi Emir Zaika. Rakyat di negeri ini perlu meningkatkan ilmu tentang keselamatan teknologi atas talian bagi mengurangkan risiko menjadi mangsa penipuan jenayah cyber. Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Dato' Francis Harden Hollis berkata, senario masa kini memperlihatkan kurangnya kesedaran tentang ancaman ledakan teknologi cyber di kalangan masyarakat menyebabkan keselamatan peribadi mereka mudah digodam. Jelas beliau, ancaman cyber sukar dikenal pasti dan kesat sehinggalah ia berlaku ke atas mangsa. Malah di Sarawak, kata beliau, kes-kes penipuan atas talian terus meningkat dari tahun ke tahun dan perkara itu amat membimbangkan. Dato' Francis berkata demikian semasa berucap dalam program Staying Safe Online Campaign 2019, anjuran Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang MITEC di Sri Aman. Beliau menasihati masyarakat agar mengelakkan diri menjadi mangsa penipuan dengan menghentikan serta-merta panggilan telefon yang mencurigakan dan tidak melayani mesej atau WhatsApp dari nombor yang tidak dikenali. Projek menaik taraf kemudahan air bernilai RM81 juta ringgit yang akan dimulakan tidak lama lagi dijangka akan dapat menyelesaikan masalah gangguan air di daerah Meradong. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Meradong, Dato' Ding Kuang Hing berkata, projek ini merangkumi pembinaan saluran paip utama dan pemasangan pam air serta pembinaan loji rawatan air di daerah Meradong. Beliau menambah naik taraf kemudahan air di daerah Meradong dijangka dapat menambah 5 juta liter air dalam masa sehari berbanding 10 juta liter sehari ketika ini. Jumlah ini menurutnya mencukupi untuk keperluan bekalan air bersih bagi penduduk bandar dan Sungai Sian. Ujarnya lagi, dengan jumlah air sebanyak 15 juta liter air sehari itu nanti akan turut dapat menyelesaikan masalah gangguan air di tiga kawasan Dewan Undangan Negeri, Dun di Sarike iaitu di Dun Meradong, Dun Semop dan Dun Daro, terutamanya kawasan Sungai Sian. Beliau berkata demikian semasa mengadakan lawatan memulakan proses pam tangki air baru anjuran Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Jebab Meradong di Loji Perawatan Air Temedak. Menurut Dato' Ding lagi, turut dilaksanakan ialah penukaran dua pam air yang baharu bagi menambah kapasiti dan bekalan air di daerah Meradong. Selepas penukaran pam air ini nanti, ia akan melancarkan lagi proses penyaluran air sekaligus menambah kapasiti dan bekalan air kepada pengguna di daerah Meradong. Projek naik taraf kemudahan air ini memberi fokus kepada kerja-kerja menaik taraf sistem paip dan pembinaan loji rawatan air di beberapa lokasi di daerah Meradong seperti yang telah diumumkan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari dan Datuk Abang Haji Openg sebelum ini. Tender bagi projek tersebut telah pun dikeluarkan dan dijangka akan dimulakan tidak lama lagi. Sebagai satu usaha memartabatkan warisan seni karya tekstil asli di Sarawak, satu pertunjukan fesyen berprestij, Lembaran Emas Songket dan Keringkam of Sarawak, menjadi lambang ke arah usaha memartabatkan warisan seni karya tekstil asli di Sarawak ke peringkat global. Berlangsung di bangunan baru Dewan Undangan Negeri Sarawak Dun malam ini, Lembaran Emas Songket dan Keringkam of Sarawak menjadi pembuka tirai kepada Festival Rainforest Fringe ketiga. Acara berprestij ini akan disempurnakan oleh isteri Ketua Menteri Dato' Amar Hajah Jumaani Tun Tuanku Haji Bujang. Kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong, Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti almarhum Al-Mutawakil Allah Sultan Iskandar Al-Haj berkenan mencemar duri pada majlis berkenaan dan keberangkatan tiba Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong adalah pada kira-kira jam 7.45 malam. Antara ikon fesyen tanah air yang telah mencipta nama di peringkat dunia yang terlibat dalam pertunjukan fesyen pada malam ini ialah Datuk Seri Bernard Chandran, Datuk Tom Abang Saufi serta pengeluar songket asli Sarawak Tanoti House. Orang ramai juga dijemput hadir bagi menyaksikan Lembaran Emas Songket and Keringkam of Sarawak dengan mendaftar terlebih dahulu di atrium bangunan baru Dun Petrajaya. Pendaftaran juga boleh dibuat menerusi link yang tertera di www.rainforestfringe.com.
Sekian Buletin UKAS 5 Julai 2019. Saya Vivi Emirzaika bersama kru penerbitan Buletin UKAS akan bersiaran kembali pada jam 6.30 petang. Untuk berita lanjut, layari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.